susah ke nak buat ayam bawang yang kita makan dekat kedai mamak tu? Jom Cik Sayang tunjukkan. Assalamualaikum, hari ni kita nak buat ayam masak bawang. Ayam masak bawang ni ramai yang suka, yang makan dekat kedai mamak tu, masak pekat-pekat, makan pula dengan nasi panas, memang terbaik. Cuba dekat rumah. Jom kita cuba dalam 2 minit satu resipi bersama Cik Sayang. Caranya, kita perlukan bawang merah, kemudian kita perlukan halia dan bawang putih, masukkan sedikit air dan kita kisarkan dia. Kemudian kita ambil bawang yang telah dihiris, letak sedikit tepung jagung gaul dan kita goreng sampai garing dan kita tepikan. Kita guna minyak yang sama untuk goreng bawang tadi. Kita tumis kita punya 4 sekawan, masukkan sedikit daun kari, daun pandan sedikit dan kita tumis sampai naik bau. Kemudian masukkan bahan kisar kita, masak sekejap. Lepas tu kita boleh masukkan dalam 2 sudu besar serbuk cili, sedikit serbuk jintan manis, masukkan 2 sudu besar serbuk kari daging, sedikit serbuk ketumbar, masak sampailah dia pekat. Kalau tak cukup minyak boleh tambahkan minyak. Masukkan sedikit air dan kita masak sampailah dia betul-betul pecah minyak. Kemudian kita boleh masukkan sos tiram, sos tomato dan sos cili. Kemudian kita boleh kacau sampailah dia masak. Masukkan sedikit gula merah, masukkan sedikit garam. Kemudian kita sambunglah dia masak sampai rempah dia betul-betul masak. Kemudian kita masukkan ayam yang telah digoreng separuh masak, gaul sampai sekata dan taburkan bawang yang telah kita goreng tadi. Kemudian kita boleh hidangkan kita punya ayam masak bawang. Masak bawang ni memang sedap, makan dengan nasi putih rasa macam makan dekat kedai mamak tu, memang terbaik. Ayam masak bawang ni rasa rempah dia pedas-pedas macam tu memang best. Korang kena cuba dekat rumah. Selamat mencuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi menarik.